Saya pegawai-pegawai yang ada pada hari ini perlu diasah dengan ilmu untuk memastikan mereka mengambil tindakan yang betul dan memastikan bahawa setiap pegawai-pegawai ini berani mengambil tindakan seperti mana yang telah pun dibuat oleh mendiang Murugawil. Description ke pekerja pegawai-pegawai sendiri. Dan saya juga ingin memaklumkan bahawa sekiranya perlu dipinasi tetapi atau perusahaan itu diambil tindakan kepada majikan yang biadab dan kurang hajar yang membuang pekerja dan malah akan memberikan kesan buruk kepada pekerja-pekerja yang terinaya seperti akan berlaku pada MAS, pekerja-pekerja MAS yang 9,200 orang yang akan dipecat setelah selepas pilihan raya ini yang harus dimaklumkan. Keduanya, rujukan kepada butiran 08300. Saya bersetuju sangat untuk membina pejabat-pejabat tenaga baru untuk memastikan bahawa setiap mereka-mereka yang ada di sekitar itu mendapat pembelaan yang jelas. Seperti mana yang berlaku di Pelajar, bila mana ditubuhkan kesatuan, majikan menjual subsidiari syarikat itu dan akhirnya penitrapan itu tergantung dan pekerja itu akan telah pun dipecat. Ditawar kerja semula dengan gaji yang semula dan penyerapan itu secara otomatik digantung dan ini memberikan kesan tak baik dan saya mengharap kementerian menggunakan kebijakannya untuk memastikan majikan ini dipenjarakan yang ada dalam peraturan yang telah pun diadakan wujudkan dalam Akta Perubahan 67 terutama sekali di bawah Seksyen 59. Saya memohon supaya pejabat-pejabat ini yang telah pun akan dibina ini ponsinya itu mesti berlandaskan kepada pembelaan tak bekerja. Dan satu lagi yang saya nak maklumkan Tan Sri Pengerusi iaitu maklumat tentang ilmu-ilmu ataupun pejabat-pejabat ini wajib dimaklumkan kepada seluruh pekerja negara ini supaya mereka tahu di mana rujukan mereka dan tahu apa makna Seksyen 20 yang itu unfair dismissal dengan izin. Dan ini banyak kepada mereka 60 hari begitu saja berlalu dan mereka tak menuntut hak mereka. Dan dengan demikian saya mohon supaya terbinanya pejabat-pejabat baru ini dan diberikan terkesan yang isu-isu berbangkit itu rakyat seluruh negara akan di dalam skop pekerja. Kalau menteri tak mau jawab tak apa, dibetulis. Yang penting ada jawapan. Terima kasih Tan Sri punya pengerusi. Sila menteri. Masih ya. Yang dipertua seperti yang telah diminta oleh Ahli Yang Berhormat, saya akan beri jawapan secara tertulis. Terima kasih. Terima kasih Menteri. Ahli Yang Berhormat, masalahnya ialah bahawa wang sejumlah RM1,350,810 untuk Kepala B46 Anggaran Perbelanjaan Mengurus Tambahan Kedua tahun 2011 tidak lebih suara bersetuju. Kepala B46 jadi sebahagian daripada jadual. Yang berhormat, masalahnya ialah bahawa perbelanjaan di bawah Kepala B46 Anggaran Perbelanjaan Pembangunan Tambahan Pertama tahun 2011 diluluskan. Ahli yang bersetuju kata setuju. Yang tidak setuju kata tidak. Lebih suara 46 jadi sebahagian daripada anggaran perbelanjaan. Yang berhormat, Kepala Pembangunan B47 di bawah Kementerian Penerangan, Komunikasi dan Kebudayaan adalah cuma kepala ini adalah token yang anda tidak perlu dibahas. Yang berhormat, masalah anggaran perbelanjaan pembangunan tambahan pertama 2011 diluluskan. Yang bersetuju kata bersetuju. Yang tidak setuju kata tidak. Lebih suara bersetuju perbelanjaan dibuat bawah Kepala P47 jadi sebahagian daripada anggaran perbelanjaan. Yang berhormat, Kepala Bekalan B48 dan Kepala Pembangunan P48 di bawah Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat terbuka untuk dibahas. Sila. Masih. Ahli yang berhormat, masalahnya ialah bahawa wang sejumlah RM275 juta untuk Kepala B48 Anggaran Perbelanjaan Mengurus Tambahan Kedua tahun 2011 jadi sebahagian daripada jadual dan disetujukan. Ahli yang bersetuju katakan bersetuju. Yang tidak setuju katakan tidak. Lebih suara yang bersetuju, Kepala B48 jadi sebahagian daripada jadual.
Yang berhormat, masalahnya ialah bahwa perbelanjaan di bawah kepala P48 anggaran perbelanjaan pembangunan tambahan pertama tahun 2011 diluluskan. Yang bersetuju kata bersetuju, yang tidak setuju katakan tidak. Lebih suara bersetuju perbelanjaan di bawah kepala P48 jadi sebagian daripada anggaran perbelanjaan. Alat yang berhormat, kepala bekalan B60 dan kepala pembangunan P60 di bawah Kementerian Pertahanan terbuka untuk dibahas. Masih, alat yang berhormat, masalahnya ialah bahawa wang sejumlah RM56,336,600 untuk kepala B60 anggaran perbelanjaan mengurus tambahan kedua bagi tahun 2011 jadi sebagian daripada jadual dan disetujukan. Ada yang bersetuju, kata bersetuju. Yang tidak setuju, katakan tidak. Lebih suara yang bersetuju, kepala B60 jadi sebagian daripada jadual. Ada yang berhormat, masalahnya ialah bahawa perbelanjaan di bawah kepala B60 anggaran perbelanjaan pembangunan tambahan pertama tahun 2011 diluluskan. Ada yang bersetuju, kata bersetuju. Yang tidak setuju, kata tidak. Lebih suara bersetuju perbelanjaan di bawah kepala P60 jadi sebahagian daripada anggaran perbelanjaan. Alhamdulillah berhormat, kepala bekalan B62 dan kepala pembangunan P62 di bawah Kementerian Dalam Negeri terbuka untuk dibahas. Sila, Dr. Terima kasih, Datuk Menteri. Saya nak merujuk kepada perkara 3 di bawah maksud B62, iaitu jumlah RM50 juta adalah bayaran balik kepada syarikat NextBiz Senam Berhad bagi pembekalan sistem biometrik warga asing dan sistem security nasional NextCode. Ada beberapa persoalan yang saya minta penjelasan daripada Kementerian Dalam Negeri. Yang pertama, berapa ramaikah jumlah yang diperiksa ataupun yang melalui pemeriksaan sistem biometrik warga asing sebagaimana yang exercise ini dilakukan sepanjang tempoh yang dibenarkan? Saya juga nak tahu, selain daripada syarikat-syarikat yang disenaraikan dalam sebagaimana dalam website kementerian, berapa banyakkah syarikat yang telah dilantik dan diberi kebenaran menggunakan sistem akses biometrik ini yang diberi kuasa untuk menyimpan rekod bagi pihak kementerian? Dan saya dipahamkan mereka menyewa tentang sistem pengimbas ibu jari untuk exercise atau untuk tujuan pelaksanaan program tersebut. Dan saya nakkan pengesahan, ada yang charge kenaan yang dikenakan pada peringkat awal RM335 untuk setiap orang, dan ada setengahnya dikenakan charge sebanyak RM35 sahaja. Saya nak tanya kementerian, adakah kementerian memberi kebenaran kepada syarikat-syarikat yang terlantik untuk mengenakan bayaran bayaran perkhidmatan sebanyak RM300? Saya bertanya kepada mereka, RM335 ini mewakili apa? Dan breakdown yang dengan izinnya diberitahu adalah RM300 untuk bayaran perkhidmatan, RM35 adalah bayaran kerana penggunaan mesin pengimbas. Jadi ada dua perkara yang menjadi tanda tanya kepada syarikat-syarikat yang dilantik atau diberi kebenaran oleh pihak kementerian melaksanakan tugas ini bagi pihak kementerian. Dan seterusnya, saya nak tahu apa jadi dengan syarikat-syarikat ini pada statusnya sekarang. Saya dipahamkan hampir keseluruhannya telah menutup operasi. Adakah perkara ini benar? Dan sekiranya tidak, berapa lagi syarikat ini yang masih lagi beroperasi dan tertinggal? Dan isu yang dibangkitkan oleh syarikat ini
ada di antara mereka yang sepatutnya memulangkan semula charge kepada pendatang asing yang sebenarnya tidak jadi ataupun membatalkan hasrat mereka untuk sama ada pulang ataupun meneruskan pekerjaan. Maka antara syarat dia, bayaran itu mestilah dipulangkan. Sebab itu di perkara ketiga disebut sebagai bayaran balik kepada syarikat Nexbiz Sdn Bhd. Kementerian berhak untuk memberi penjelasan dan saya cuma memohon keterangan ini antara perkara-perkara yang saya rasa perlu untuk kegunaan dan orang kata untuk kefahaman saya. Terima kasih. Sila. Terima kasih Tan Sri Yang Tua dan terima kasih Indra Mahkota. Berkaitan dengan perkara-perkara yang telah dibangkitkan oleh Indra Mahkota merupakan maklumat-maklumat yang begitu spesifik. Saya rasa alat merumat masalahnya ialah bahawa wang sejumlah RM55,627,000 untuk Kepala BIN 62 Anggaran Perbelanjaan mengurus tambahan kedua tahun 2011 jadi sebahagian daripada jadual yang ditujukan aliran berumat yang kata setuju, kata tidak, lebih suara yang bersetuju, Kepala BIN 62 jadi sebahagian daripada jadual. Yang berhormat masalahnya ialah bahawa perbelanjaan di bawah Kepala PIN 62 Anggaran Perbelanjaan Pembangunan Tambahan Pertama 2011 diluluskan. Ada yang bersetuju, kata bersetuju. Yang tidak setuju, kata tidak. Setuju perbelanjaan di bawah Kepala PIN 62 jadi sebahagian daripada Anggaran Perbelanjaan. Selesai. Fasal-fasal 1 dan 2. Ada yang berhormat fasal-fasal 1 dan 2 jadi sebahagian daripada Undang-Undang Menteri Kewangan.